Si kita dah, saya dah beritahu bahawa kita dah beri peringatan terakhir kepada syarikat sebab ada 86 rumah yang sengit yang perlu dirobohkan. Memang mesti dirobohkan. Kita dah beri peringatan terakhir kepada syarikat, iaitu tadi saya sebut Temerau Bay Construction. Dalam masa tertentu, jika dia tak itu, kita berhak untuk melantik kontraktor lain. Dia sepatutnya dah mula robohkan bulan ni, dan setiap minggu secara berkala dia kena maklumkan kepada kita progres, kemajuan kerja-kerja penggantian itu. Rumah yang sengit 86 buah mesti diroboh, diganti dengan rumah baru. Jika dia, kita tak puas hati progres, kita berhak untuk tukar kontraktor lain. Itu persetujuan yang telah dibuat.